Alright, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Terima kasih kepada semua penonton-penonton untuk petang ini. Kita akan bersama seorang guru yang sangat hebat. Okay, di bawah program D5 ini kita akan membawakan kepada guru-guru untuk become an Apple teacher bersama Cikgu Nur Syafiqah binti Sapar daripada sekolah Tun Fatimah. Di sini antara sekolah yang di Johor yang menggunakan iPad sepenuhnya. Okay, so jangan risau, yang menonton kalau tak ada iPad pun tak ada masalah. Tonton dan insyaAllah akan boleh bersama-sama lah. Okay, so saya perkenalkan sedikit profil tentang Cikgu Syafiqah. Beliau adalah seorang graduan tafsir dari Institut Pendidikan Guru Kampus Bahasa Antarabangsa dan Canterbury Christ Church University UK. Beliau grad 2014. Kini berkhidmat di SMK Tun Fatimah since 2015 dan bertugas sebagai guru akademik biasa bagi subjek Bahasa Inggeris. Beliau adalah founder kepada Fika Tech English. InsyaAllah hari ini beliau akan berkongsi ilmu dengan kita yang beliau ada lama 2015 sampai sekarang ni, maknanya banyaklah pengalaman yang ada. So guru-guru atau anak-anak yang menonton pada petang ini, kutiplah ilmu. InsyaAllah beliau akan sampaikan dan kongsikan dengan kita bagaimana untuk kita menjadi Apple teacher. InsyaAllah saya persilakan Cikgu Syafiqah. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Okay, apa khabar Cikgu Sari? Alhamdulillah sihat. Fika sihat? Alhamdulillah sihat. Sihat alhamdulillah. Okay, so boleh saya sambung eh? Ya, silakan. Banyak okay. Ni ramai yang menunggu ni nak belajar. Okay, terima kasih Cikgu Sari. Selaku moderator kita pada hari ini. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Okay, sebelum kita mulakan. Okay, next slide. Okay, sebelum kita mulakan, saya nak ucapkan ribuan terima kasihlah kepada moderator kita, Cikgu Sarimah binti Baharam, guru daripada SK Setia Wangsa, jauh ni daripada Kuala Lumpur, ada saya dekat JB, cikgu daripada KL, okay, khas dari Kuala Lumpur. Okay, Cikgu Sarimah ataupun Cikgu Sari kan, kalau kita boleh tengok nama dekat profil cikgu tu, merupakan seorang guru dan juga content creator di YouTube. Saya pun sebelum saya nak present ni, saya study dululah siapa moderator kita pada hari ni kan. So saya adalah pergi dekat YouTube cikgu ni. Cikgu hari ni banyak sangat buat content subjek matematik. Betul kan cikgu? Okay. Betul. So lepas ni siapa-siapa mana cikgu matematik yang nak cari content subjek maths, bolehlah pergi ke YouTube Cikgu Sari. Okay, dan juga ucapan penghargaan saya nak ucapkan juga kepada Cikgu Muhammad Faruzi bin Ibrahim. Kita punya usia di belakang tabir. Okay, so penolong pengarah Spektrum Sumber Teknologi Pendidikan JPN Johor yang sudi menjemput saya untuk berkongsi mengenai Apple Teacher. Okay, so kita mula ya. Okay, next slide. Okay, so tajuk kita pada hari ini Become an Apple Teacher. Kadang-kadang ada orang dia ada stigma yang mana nak jadi Apple Teacher takutnya kan. Walaupun kita mungkin pengguna iPhone, tapi kita mungkin belum lagi dapat pendedahan macam mana kita nak guna teknologi ataupun peranti iPad ni untuk kita punya pengajaran dan pembelajaran lah. Lagi-lagi zaman sekarang kan, zaman COVID, yang mana kita melaksanakan PDPR di rumah. Okay, so banyak persoalan yang ada kat dalam minda kita. Mungkin kita rasa kalau makan Apple, boleh ke jadi Apple teacher kan? Ataupun kalau kita tak ada iPad, boleh ke jadi Apple teacher ni? Ataupun mungkin memang kita ada iPad tapi pelajar kita tak ada iPad. Boleh ke kita jadi Apple teacher kan? So ini antara persoalan-persoalan lah yang saya rasa cikgu-cikgu di luar sana, penonton-penonton sana mungkin terfikir bila baca topik become an Apple teacher. Okay, so next slide. Okay, alright. So saya just nak share statistik. Ni saya ada baca lah buat sedikit pembacaan. So ada 4.7 million tablet users dekat Malaysia. So ramai kan, 4.7 juta dekat Malaysia ni kita menggunakan tablet. So saya rasa dalam kalangan 4.7 juta ni mesti ramai dalam kalangan guru-guru yang
tablet, tak kisahlah brand apa kan, ada brand iPad. Nah, semalam pun saya ada tengok kat TV, Huawei pun baru keluarkan tablet kan untuk pengguna, kegunaan kita lah. Okay, so dan juga saya ada cari lah sedikit data yang mana pada tahun 2019 ni latest data. So pengguna Apple sebenarnya dekat Malaysia ni paling tertinggi tau Cikgu Sari. So dia punya statistik ni, statistik dalam 29.6% mengatasi Cikgu Fika, saya rasa dia lagi pertambahan tu lagi cepat bila saya rasa ni kan PKP ni saya rasa COVID ni kan dia dengan tagline yang saling meracun betul. Okay, sebabnya lah kan sekarang sebab kita dah duduk rumah tak boleh jumpa pelajar, so macam mana kita nak carry out aku punya PNP kan, so mesti kena ada device. Kalau at least kalau pelajar tak ada device, kita mesti nak reach pelajar melalui WhatsApp ke kan, Telegram. Okay, okay, next slide. So saya nak just recall lah, saya rasa yang ni cikgu-cikgu mesti dah pro kan. So saya just nak recall. So dalam pembelajaran abad 21 yang mana 21st century ni, lagi-lagi sekarang kita fasa COVID-19 kan, kita tak dapat lari lah untuk kita gunakan ketiga-tiga elemen yang ada dalam skrin ni, saya tunjukkan ni. So antara elemennya adalah content knowledge, pedagogy knowledge and also technology knowledge. So kita sebagai guru di fasa sekarang yang kita sedang berhadapan dengan generasi milenial kan, kan sekarang kita sikit kita nak pergi social media, kalau anak murid kita pun, kalau macam anak kecil, pelajar sekolah menengah, hidup mereka ni memang dipenuhi dan dikelilingi dengan gadget kan. So kita elemen tiga-tiga ni, content, pedagogy and technology, perlu kita belajar untuk kita deliver our content correctly kan. And also dan salah satu teknologi yang kita boleh gunakan dalam PDPC kita adalah iPad lah, as what we are going to discuss today. So macam saya sendiri, ikut pengalaman saya, saya actually baru jugalah kenal iPad ni. Maksudnya saya baru sedar yang rupanya iPad ni banyak benda yang kita boleh belajar dan banyak konten-konten yang kita boleh buat menggunakan aplikasi yang ada lah. Kadang-kadang kita tak perlu purchase pun aplikasi yang mahal-mahal ataupun aplikasi dekat App Store tu, kadang guna apa yang free pun dah macam banyak sangat yang kita boleh kita buat kan. Okay, so next slide. Okay, so ni adalah layout ataupun content of our today's presentation. So saya dah susunlah konten ni based on WH question. Yang pertama adalah what, why, apa dan kenapa kita kena jadi Apple teacher kan. And then saya dah layout empat how question lah, macam mana kita nak create Apple ID guna MOE email, and then macam mana kita nak log in Apple Teacher Learning Center. Sebab kita nak belajar macam mana kita nak jadi Apple teacher, so kita kena tahulah dekat website mana yang offer certificate Apple teacher ni, and then bagaimana kita nak dapat 6 badges for iPad, challenge channel iPad tu untuk kita layakkan diri kita mendapat Apple teacher certificate. And also the last one adalah second last is I'm going to maybe do a basic demo lah on certain apps. Sebenarnya banyak apps nak kena belajar, ada 6 macam tu kan. So tapi tengoklah mana yang sempat, mungkin ada 2-3 saja yang kita buat demo sikit. And then the last one, okay, since tadi Cikgu Sari cakap sekolah saya memang memang kami implement iPad in education, yang mana guru menggunakan iPad dalam sistem PDPC, dan juga pelajar kami pun setiap pelajar memang ada iPad lah dalam classroom. So nak tak nak memang kami we have to bina lah konten kita melalui iPad ni, so that pelajar kita dapat the maximum impact of iPad tu dalam PDPC. Okay, so next slide. Okay, so ni kalau nampak dalam screen, kat situ belah kanan tu ada gambar yang saya dah screenshot. Itu adalah actually sijil Apple Teacher. Saya rasa Cikgu Sari pun dah familiar kan dengan sijil tu kan? Okay. So yang mana kalau kita berjaya melepasi cabaran-cabaran ataupun ujian dalam Apple Teacher punya quiz ni, nanti kita akan dapat sertifikat Apple Teacher lah by the end of the day. So yang sebelah kiri tu adalah gambar. Okay, ni adalah, saya rasa gambar ni a bit precious lah sebab waktu ni lah yang saya baru tahu kewujudan Apple Teacher tu.
saya dah guna iPad ni daripada tahun dalam 2015, tapi tahun lepas baru saya tahu, oh rupanya bila kita guna iPad dalam education ni, kita boleh dapat recognition actually from Apple kan. So dia Cikgu Fika, dia punya recognition dia memang direct from Apple, kalau cikgu yang menonton. Ya betul, antarabangsa. Okay. And sebenarnya kalau saya nak share lah, kadang-kadang orang rasa macam, oh susah lah nak apply, nak jadi Apple teacher ni. Sebenarnya kalau kita tengok kursus dia kejap lagi, sebenarnya mudah je. Mudah je sebenarnya nak dapat sijil ni kan. Okay, so next. Okay, so kejap lagi kita akan buat hands-on. Tetapi saya terangkan dulu lah macam mana kita nak pergi. Okay, kalau siapa yang ada device ataupun macam ada peranti lain kan, kita tengah tengok kat phone, mungkin ada iPad kat sini lah, kita boleh terus search lah link yang saya dah attach kat sini. Okay, so cara kita nak apply Apple Teacher Learning Center ni adalah dengan kita pergi ke link tu. Senang je, appleteacher.apple.com. Okay. Okay, next slide. Okay, so so bila kita pergi website tu, nanti sekejap lagi kita akan hands on, tapi saya terangkan dulu. Okay, so kita akan in order untuk kita dapat Apple Teacher Certificate, kita kena go through all the pieces. Macam iPad, pages for iPad, keynote for iPad, numbers for iPad, movie and also GarageBand. So all these things, application, kita kena jawab quiz, and then bila kita berjaya jawab quiz, baru kita dapat sijil Apple Teacher tu. Okay. Alright, so next slide. Okay, so before we go to the hands-on, so saya nak share lah berkenaan Apple Teacher Community. Okay, sometimes bila kita kadang-kadang bila kita rasa kita sorang-sorang je nak buat inovasi dalam kita punya PDPC kan, tapi kita tak ada rasa vibe tu kan. So salah satu cara lah mungkin saya nak encourage cikgu-cikgu kat luar sana, kita boleh join Apple Teacher Community. Kalau saya rasa Cikgu Sari pun mesti ada dalam group kan. Saya macam nampak je cikgu pernah post. Ya, ada-ada. Kan? Sebab kat situ kita banyak belajar. Dia orang banyak share, banyak share dekat situ. So kita kalau kita tak tahu pun, kita tengok dalam tu kita akan rasa, oh okay, bukan aku seorang je tak tahu. Macam tu. Betul-betul. Saya pun memang kalau nak ikut kita punya ilmu, memang kita kadang-kadang tak ada masa kan nak belajar. Tapi bila kita join community ni, semua yang memang suka inovasi dan suka critical lesson kita, so kita boleh belajar lah daripada Apple Professional Learning. Tapi ramai ada dalam kalangan ADE, Apple Distribution Educator, ada dalam apa, ada APLP, Apple Professional Learning Provider, APLS, Apple Professional Learning Specialist, and also kita boleh belajar juga daripada Apple Teacher seluruh Malaysia kan. So kat situ ramai lah yang share macam mana, apa apps terbaru, ataupun kadang-kadang ada orang share apa apps yang tengah murah, tengah sale sekarang yang kita boleh beli, yang boleh membantu untuk kita buat content kan. Sekarang pun saya rasa macam KPM dia menggalakkan cikgu-cikgu untuk do content, create content kan. That's why lah wujudnya Cikgu Tube dan sebagainya. Okay, so sekarang kita, okay next slide. Okay, ni antara khusus-khusus lah yang Apple Teacher Community ni jalankan. Dia free je, tak ada masa yang kita boleh join. Selalunya mereka ni buat menggunakan platform Zoom lah yang saya perasan kan. Okay, so macam-macam lah, ada yang basic mana nak buat gunakan iPad jadi podcast, ada belajar pasal AR, even basic apps macam Keynote pun banyak dikongsikan kat sini lah. Okay, so kalau mana-mana cikgu yang berminat nak belajar, baru rasa macam boleh try benda ni macam, so bolehlah pergi ke group tu, join dan banyaklah sharing-sharing kat dalam tu. Okay, so insyaAllah sekarang kita, okay next slide. Okay, so sekarang actually cara nak dapatkan sijil Apple Teacher ni ada dua cara. Dia punya the first step lah. So the first step is cikgu kena log in to Apple Teacher Learning Center. Tapi sebelum nak log in ke Apple Teacher Learning Center ni, cikgu-cikgu mesti kena ada Apple ID. Rasanya kalau para penonton memang pengguna iPhone dah familiar kan dengan Apple ID ni. So okay, sekarang kita pergi sesi hands-on. So saya akan screen share saya punya melalui iPad saya sebentar ya.
Okay, ramai yang menonton hari ini. Okay, ramai rata-rata mengatakan sangat baik, good sharing. So mudah-mudahan ramailah yang mendaftar untuk become Apple teacher, insyaAllah. Okay, saya tengok. Kejap ya. Okay, good sharing. Ramai ni. Okay, sekejap ya, saya kena Okay, saya kena guna iPhone ke baru boleh dapat ID. Sekurang-kurangnya iPhone ataupun ada yang tanya kena guna iPhone ke baru boleh dapat Apple ID. Actually boleh je create Apple ID tu, tak ada iPhone lagi pun tak apa. Tu yeah, kalau ada tu. iPad pun boleh. So create je dulu, later nanti baru ni. Okay. Okay, nampak ke skrin saya? Saya rasa saya dah nampak dan ikut. Okay, saya besarkan. Okay, Cikgu Sari nampak skrin saya? Nampak, insyaAllah. Okay, nampak kan? Okay. Alright, so insyaAllah kita akan ke sesi hands-on lah, macam mana kita nak register untuk jadi Apple teacher kan? Okay, so sesi saya ni adalah sesi terakhir anjuran Cikgu Tip Johor di bawah Delima. Saya rasa kalau cikgu-cikgu KPM memang dah family lah dengan Delima. Lepas saya rasa siri-siri sebelum ni pun banyak explain berkenaan Delima ni kan. Okay, so saya untuk kita dapat recognition Apple Teacher ni, sebenarnya sekarang KPM memang ada direct link dengan Apple, yang mana kita juga boleh access Apple website melalui Delima. Okay, so sekarang ni kita hands on ya. Okay, so sekarang para penonton boleh buka website Delima. So kita tekan log masuk. So kita pilih kita punya MOE email lah. Kalau bawah tu pun actually yang saya punya second account tu pun itu adalah Apple ID saya juga. Tapi disebabkan saya nak dapat extra benefits kan daripada MOE. So saya gunakan email MOE saya untuk saya log in dekat dalam website Apple. So kita klik MOE email. Okay, so macam biasa kita ada tiga ni lah, murid, guru dan sekolah. So rasanya cikgu-cikgu dah familiar dengan interface dia. Okay, so kita klik kat guru. Okay, so kalau sebelum ni saya rasa banyak cikgu-cikgu dah explain kan berguna sebelum ni pasal Padlet, Blank Space dan pelbagai lagi. So saya nak fokus on Apple lah, macam mana nak jadi Apple teacher kan. So cikgu-cikgu boleh pergi dekat atas ni, aplikasi ni, klik aplikasi. Kejap. Okay, so ada empat kat situ. So ni semua adalah big shot kan, KPM, Google, Microsoft and also Apple. So I click on the Apple. Okay, alright. So kat sini okay, ini adalah website Apple dalam Delima. Maksudnya selain daripada cikgu terus search on Safari ataupun dekat Google Chrome website Apple Teacher Learning Center, cikgu juga boleh access ATLC ni melalui portal Delima. Okay, yang kat bawah ni cikgu boleh tengok become an Apple teacher. Okay, so tipsnya adalah sebelum nak log in kepada Apple Teacher Learning Center ni macam belah kanan ni, cikgu kena ada Apple ID. So Apple ID ni boleh jadi dua lah, sama ada Apple ID tu cikgu punya Apple ID personal ataupun Apple ID MOE. So macam saya sendiri sebelum ni pun saya tak tahu, saya ingatkan Apple MOE ni tak payahlah buat tak payahlah apa ni, kita tak payahlah lalui kuis yang sama kan. Tapi rupanya bila saya check saya punya email MOE ni belum lagi direkognize sebagai Apple teacher, hanya email personal saya. So lepas masa saya dah tahu tu pun saya baru buat, saya jalani kuis lagi sekali lah. Macam sebelum ni saya gunakan email personal saya, saya kena jawab 8 kuis kan cikgu. Tak tahulah kalau cikgu sebelum ni 8 ke 6. Tapi bila bawa MOE ni soalan dia hanya 6 jenis kuis je yang kita kena jawab in order for us to get the badge lah. Okay, tadi saya dah cakap sebelum masuk Apple Teacher Learning Center kat sini. Okay, so this is the layout. Okay, so macam
Okay, sebelum tu, okay, in order for us to get recognition from MOE, so kita kena gunakan email yang kat sini sebagai email MOE kita. Tapi sebelum tu kita kena register dulu email MOE kita sebagai Apple ID. Faham tak? Faham, saya rasa faham kot. Okay, so cara nak register Apple ID, kita klik je Apple ID, register Apple ID. Okay. Okay, kat sini. Okay. So disebabkan saya dah sign up Apple ID menggunakan email MOE, so saya tak boleh buat lagi sekali lah. So nanti cikgu-cikgu kalau lepas ni, kalau in your own free time, so you boleh klik kat sini, create your own Apple ID. Okay, guna cikgu boleh gunakan email MOE cikgu. Okay, alright. So I think I have to skip this part. So let's jump straight to Apple Teacher Learning Center. Okay, actually saya ada account MOE, tapi disebabkan for the sake of untuk tunjuk demo, saya kena log in menggunakan email saya satu lagi. Sebab yang email MOE tu saya dah jawab semua soalan, jadi tak boleh nak tunjuk demo. Sekejap ya. Okay, bila cikgu log in dekat Apple Teacher Learning Center menggunakan MOE email, okay, so ini adalah apa yang cikgu akan dapat lah, ataupun dia punya apa dekat website ni. Okay, so kalau cikgu explore kat sini macam-macam, kat sini ada 30 creative activities for kids. So kat sini sebenarnya banyaklah apa idea-idea baru macam mana kita nak menggunakan iPad ni untuk education lah. Sometimes benda ni kalau kita ada anak kecil kan, tak semestinya kita guna untuk student kita je. Kalau kita kat rumah ada iPad, kita pun juga boleh instead of macam anak-anak kita tengok YouTube ke ataupun hanya only one one-way interaction, so we can also ask them to do something with iPad, more hands-on. So kasi macam-macam lah. Saya pun hari tu ada explore creative activities for kids yang sangat menarik. Even some of the activities pun boleh apply dalam kelas kita lah. Especially kalau macam saya cikgu English kan, banyaklah aktiviti menarik. So kat sini, since saya belum dapat lagi sijil Apple Teacher untuk Apple ID ni. Okay, sekejap ya. Okay, so dia tulis kat sini becoming an Apple Teacher. Maksudnya saya belum lagi dapat Apple Teacher untuk Apple ID ni lah. Okay, so saya akan ajar lah kalau cikgu tak dapat lagi, so macam mana nak dapat kan? Okay, so yang pertama kat sini, okay, konsep nak dapatkan sijil Apple ID ni adalah dia macam open book test tau. Yang mana dekat website ni cikgu boleh belajar dulu macam mana nak guna apps, basic lah. Dia akan tunjuk satu-satu macam mana kita nak belajar apps Keynote, apps iMovie, apps Numbers, apps Pictures. Lepas kita dah belajar dia punya series of learning tu, and then baru kita jawab test. So sebenarnya dia tak dia tidak membebankan cikgu-cikgu lah. And then kita boleh enjoy lah masa jawab tu, kita boleh buat hands on, and then bila kita dah confident baru kita jawab. Okay, so cara nak belajar ni cikgu boleh pergi dekat Learn Skill for iPad ni, belah kiri ni. Okay, so cikgu klik situ. Okay, kat sini kalau cikgu perasan dia ada tulis discover more than 60 lesson. So, kenapa 60 lesson? Sebab dia ada 6 quiz kan, 6 jenis quiz. So setiap quiz tu ada dalam 10 lah dia punya content, ada yang lebih juga. Okay, so kat sini cikgu boleh belajar mengenai iPad, basic lah macam mana home screen. Kalau contohnya cikgu first time, mungkin cikgu ni pengguna Android, tapi cikgu rasa nak beli iPad lah untuk PDPC, PDPR ni kan. So dari sini kita boleh belajar kita nak gunakan kamera, Safari, and then okay, this is the first app yang boleh belajar, Pages for iPad. So Pages ni in simple words dia macam lebih kurang words lah, tapi we can do more with it. Right, so Keynote ni in simple words dia macam PowerPoint version. So tapi saya rasa Keynote ni is more powerful lah than PowerPoint. Mungkin saya tak belum lagi betul-betul explore PowerPoint, tapi bila saya belajar Keynote ni saya rasa macam-macam kita boleh buat. Kita boleh buat drawing, kita boleh buat. Kadang-kadang kita ni bukan tak terer melukis pun, kita boleh jadi terer lukis bila kita belajar Keynote ni. Sebabnya kita tekap, macam kita trace je gambar tu. Okay, so and then okay, slide blur sikit eh. So tak apa. Mana cikgu-cikgu yang ada gadget boleh terus, ya tak apa. Boleh terus buka bersama-sama, buat sama-sama mungkin boleh nampak lah. Okay. Ya, yeah, okay. Minta maaf kan, saya pun tak pasti semalam dah test macam okay.
Okay, alright. So next apps yang kita kena belajar adalah numbers. Okay, numbers ni dia lebih kurang macam Excel, tapi ada macam-macam lah kita boleh buat, tambah audio. Kita, saya pun macam belum lagi explore betul-betul lagi numbers ni. Mungkin kalau cikgu maths, kat sini kan ada function. So bolehlah kalau kita, contohnya kita nak tunjuk, nak ajar berkenaan pie chart ke apa benda. So kita bolehlah buat content sikit and then kita convert jadi video dengan kita masukkan suara kita and then kita boleh forward je dekat WhatsApp group anak murid kita kan. Then dia pun berdengar waktu pilihan. Okay, so iMovie ni it's a video editing lah platform. Dia adalah platform untuk kita create video. Okay, so yang mana kita boleh juga gunakan green screen. Saya rasa green screen ni macam agak in lah sekarang kan. Ramai cikgu-cikgu yang buat content, mesti mereka gunakan green screen. Sebabnya bila kita buat video, kalau tak ada muka kita, dia macam kurang sikit lah feel dia kan. Kalau kita boleh tengok muka cikgu, kalau anak murid tengok kat rumah macam, oh fahamlah sikit apa yang cikgu nak sampaikan kan. Betul tak cikgu? Saya rasa cikgu Sari mesti lagi hebat lah green screen ni. Ya, bila kita dah explore, bila kita dah explore ni, kita rasa macam menarik tau. Sangat-sangat menarik bila kita buat, bila iMovie tu. Dia banyak benda yang tambah sekarang, diorang ada features baru. Okay. So tapi saya rasa sebenarnya bukan iMovie je lah yang boleh buat video kan. Saya rasa cikgu Sari pun dah ada, saya pun ada perasan dekat YouTube cikgu, cikgu ada share apps lain kan yang boleh kita gunakan untuk kita buat content kan. Betul. Okay, so the last, I think this is the last one. So GarageBand. So GarageBand ni dia more on buat music lah. Okay, saya pun tak berapa nak pro sangat tapi saya tahulah basic sikit-sikit. Okay, kita boleh compose lagu kat sini dan juga kita pun juga boleh ambil sound effect, soundtrack dekat sini dan kita trans export pergi Keynote ataupun Pages kalau kita nak sound tu kan. So GarageBand ni juga actually kalau untuk sekolah saya memang kami ada GarageBand team. Maksudnya kalau biasa kan sekolah saya agak popular dengan marching band kan ataupun pacaran biasa kan menggunakan instrumen. Tapi sekarang kami, since kami guna iPad di sekolah, so sekarang pun kami ada GarageBand team yang mana mereka perform lagu menggunakan iPad saja, menggunakan instrumen yang ada dalam iPad ni. Okay, sangat menarik. Cikgu boleh cikgu Fika, lah. Cikgu Fika, ada yang tanya kalau subjek pendidikan Islam boleh tak guna untuk Apple Teacher ni? Sangat bagus. Sebenarnya dengan Apple ni, cikgu agama Islam sebenarnya boleh buat jauh lebih baik. So join pada team Apple Teacher community. Dalam tu ada yang setakat ni saya ni kenal dua orang ustaz yang memang sangat power. Dia boleh bantu untuk cikgu-cikgu agama Islam untuk jauh lebih baik dari segi persembahan dia. Ya betul. Saya rasa untuk subjek yang macam content based subjek ni macam sejarah, geografi yang mana kita kena present content kan. Contohnya macam konsep rukun-rukun haji kan. So kita nak ajar kat anak murid kat mana kena bermula kita bergerak nak tawaf tu kan. So cikgu actually boleh buat animation tu dalam Keynote and then bila cikgu buat animation tu, cikgu boleh record suara cikgu terangkan pergerakan tu. So bila pelajar dengar, instead of macam kadang-kadang pelajar zaman sekarang bila kita tengok buku teks macam bosan lah kan. Sebab diorang ni adalah macam generasi TikTok, generasi Instagram, mereka suka video. Benda-benda macam ni kan. So bila kita boleh hasilkan konten yang menggunakan animasi, video, mungkin ini salah satu cara lah untuk menarik minat pelajar untuk join PDPR kita kan. Okay, so tadi kita belajar Learn Skin for iPad. So actually dalam Apple Teacher Learning Center ni, dia ada tiga jenis, macam tiga series lah ujian. Okay, so satu untuk iPad, satu untuk Mac. Kalau macam ada penonton yang menggunakan Mac pun boleh juga dapat Apple Teacher untuk Mac. So saya buat masa ni saya belum guna Mac lagi. So pun boleh juga belajar macam mana. Dia sama je dalam ni. Okay, ada Mac desktop, Pages for Mac, sama je Keynote for Mac. So tapi mungkin soalan dia berbeza sikit lah sebab Mac dia punya interface berbeza kan. Okay, so next. Okay, so sekarang macam mana kita nak, so kita terus jam lah. Straight to the hands on. So macam mana kita nak dapatkan badge iPad ni kan. Okay, so kita pergi dekat earn badge ni for iPad. Okay. Okay, so sekarang kalau cikgu-cikgu gunakan Apple MOE, Apple ID MOE cikgu, so maksudnya Apple tu ID tu belum dapat lagi Apple Teacher title kan. So cikgu akan nampak macam ni lah.
0 of 6 completed. Maksudnya cikgu belum lagi go through dia punya course and also the test. So kat sini cikgu boleh klik. Contoh cikgu nak go through yang the first question. Kita nak try ke Cikgu Sari? Kita try eh. Mungkin kita jawab satu soalan boleh? Untuk setiap apps ke? Ha kan. Actually soalan boleh. Dia untuk satu apps ada berapa Cikgu Sari? 5 je kan? Tengok tanya. Ada berapa quiz setiap apps ni? Selalunya ada. Dalam minimum pun 10 kan? 10. Tapi dia tak susah, dia tak susah. 5 soalan, 5 soalan. Dia tak susah, senang saja. Mungkin yang soalan untuk setiap yang mungkin kita akan rasa sedikit complicated mungkin dekat garage band lah sebab kita tak biasa, kita tak ahli music. Betul. Tapi the rest insya-Allah senang, tak susah. Ya, betul-betul. Okay, so sekarang ni kita klik dekat iPad. Okay, so ni adalah quiz pertama yang kita nak jawab lah. Actually kan cikgu-cikgu, kalau cikgu nak jawab quiz ni, actually cikgu boleh buat split screen. Maksudnya contoh tengah belajar ni, lepas tu cikgu terus buat hands on dekat sebelah tu. Okay, jadi saya tunjukkan eh. Okay, contohnya, okay, bila kita dah, okay ni adalah siri-siri pembelajaran lah yang kita boleh belajar. Okay, dan macam dalam iPad ni ada home screen, macam mana kita nak guna control center, macam mana kita nak guna kamera. Lepas tu foto, safari, one by one. Kalau kita mungkin, kalau kita pengguna iPhone mungkin kita dah familiar lah. Mungkin kita boleh skip, terus jawab soalan kan. Nah, ni advance sikit lah. So, okay. So, kalau cikgu dah kuat, okay. Jom kita go only one lah. Pergi satu. Okay, contoh kita nak ambil the first subtopic lah. Macam kita kan mengajar kan, ada subtopic. So, kita nak ambil subtopic home screen. So, kat sini dia akan ajar hands on. Dan dia ada kat bawah ni, okay, contohnya nombor satu tu go to home screen. So kita ikut arahan dia, go to home screen and then press the home button and then swipe left to browse. Okay, so cikgu boleh buat lah hands on tu dekat iPad cikgu, okay, one by one. So kat sini yang bestnya dia bagi gambar sekali macam mana cikgu nak buat. And then swipe right to open today view to get information. So kat sini kan, alright, okay, so ni salah satulah. Okay, jom kita ambil yang lain pula. Contohnya kita nak belajar berkenaan Safari. Okay, so dekat sini dah, okay, Safari ni adalah kita punya search kan, search engine kan. Macam sekarang ni, saya tengah buka ni. Okay, so sekarang ni, okay, kita nak belajar berkenaan Safari. So kat sini dia dah bagi interface apa yang kita akan ada bila kita buka Safari tu. So kat situ dah ada bagi arahan kat bawah ni. So keep this guide open on iPad while viewing another page. Okay, touch and hold this link kan, then open a new window. So dia ajar lah macam mana kalau kita ada link and then kita nak pergi new window, kita klik je kat sini. Okay, dia akan pergi kat new window. Macam tu lah. So sekarang ni saya tengah buat split screen lah. So cikgu boleh belajar ni, at the same time cikgu boleh try hands on dekat tepi ni. So tu yang saya rasa macam feature yang agak powerful lah yang iPad boleh offer. Okay, so actually kalau nak go through satu memang tak habis lah webinar ni. Saya rasa sampai malam kot kena explain kan. And also kalau saya nak explain satu dan nak buka semua ujian nanti tak surprise lah kan untuk cikgu-cikgu ni jawab. Sebab soalan dia senang je sebenarnya. Betul tak cikgu? Okay. Betul. Cikgu Fika ada yang tanya kalau tak ada iPad boleh bolehkah guna iPhone? Boleh. Boleh sangat. Boleh guna iPhone. Kita pergi kat Safari ke iPhone kita and then kita jawab. Boleh sangat. Tapi kalau mungkin kalau cikgu pengguna Android, mungkin cikgu tak familiar lah dengan apps yang macam Keynote, iMovie kan. Sebab cikgu pengguna iPhone memang agak familiar lah kat dalam actually daripada phone kita pun kita boleh buat content sebenarnya. Cuma mungkin phone kita screen dia tak besar lah kalau kita nak zoom tu kan. Okay. Alright. So okay, contoh kita dah study semua ni. Home screen, photo center, camera, photo semua ni. And then kita pun kita tekanlah dekat last ni, earn your badge kan, untuk kita dapat lencana untuk subtopik iPad ni. So kita pergi kat sini. Okay, so sekarang ready tak nak jawab soalan? Okay, so sekarang ni kita akan pergi ke untuk jawab soalan tu, quiz, 5 soalan quiz berkenaan iPad. Okay, so cikgu scroll je ke bawah and then okay kat sini. Okay, so kat situ saya suka lah, dia tulis kat situ, you have done all your homework. So assuming kita dah baca semua. And then now get the credit. So okay, macam Apple ID ni saya guna sebab saya dah try banyak kali, saya tak habiskan. So saya akan restart the quiz lah. Okay.
Okay, ni ada satu soalan pertama daripada lima. So saya tak bolehlah reveal semua, nanti tak surprise kan untuk mana-mana cikgu yang belum dapat apa teacher lagi. So kena explore sendiri satu-satu. Okay, so okay, contohnya okay, ni soalan yang ada. Salah satulah. Okay, so you are capturing quick thoughts during a staff meeting. So which of the following apps lets you take handwritten notes, sketch ideas and also scan a printed document? So which one yang kita rasa? Ada penonton nak teka ke? Okay, apa apps yang boleh handwritten notes, kita boleh sketch terus dan kita boleh scan juga document. So okay, contohlah, okay, jawapan dia apa? Notes kan? Okay, so kita klik kat notes and then kita submit the answer. Notes. Okay, so kalau jawapan tu betul, dia akan cakap correct. Okay, correct. Notes also lets you scan and note it. Paper version of student work to provide feedback and also share with parents. So notes ni is actually a powerful app juga, yang mana kita boleh buat annotation walaupun kita ada Apple Pencil ataupun mulai iPhone kita pun kita boleh annotate menggunakan kita punya jari kan. So contoh kalau kita nak tanda jalan kerja matematik anak murid kita kan, so kita tik ataupun mana nak salahkan kita tik je kat situ and then kita boleh convert dan hantar file tu ke dalam WhatsApp ataupun Telegram, ikutlah mana media yang cikgu gunakan kan. Okay, so next question. Okay, so contoh untuk soalan ni kan. Okay, you have taken a photo that is a little too dark. So macam kita nak increase color and exposure tu. Okay, contohlah cikgu tengah explore and then cikgu tersalah jawab. Okay, so contoh saya hentam contoh jawapan dia adalah, jawapan dia actually lain tapi jawapan dia contoh saya klik je. Tap the thumbnail. Okay, contoh saya submit. Okay. Yang bestnya kat sini, dia sangatlah tidak memudahkan guru-guru lah. Dia akan bagi tahu, okay, jawapan awak salah, whoops, macam tu. And then apps ni akan direct kita ke subtopik mana kita kena study balik. Dia macam exam lah kan, kita selalu test anak murid kita, so sekarang kita pula kena jawab test. So kita boleh revise balik kamera punya topik dan kita try semula lah. Jawab soalan tu. Dan kita boleh check actually. Contoh jawapan tu kita salah, kita macam apa yang tadi? Ataupun kita boleh screenshot. Sekarang kan dah zaman screenshot kan? Okay, so kita screenshot soalan tu and then kita pun buat lagi sekali lepas tu. Okay, so review your answer. So kita jawab tap the thumbnail tadi. So mungkin jawapan dia antara nombor 1, nombor 2 ataupun nombor 4. Okay, clear tak? Okay, apa yang lagi? Okay, apa lagi nak pergi? Okay, so saya akan bagi. Okay, ada apa-apa soalan ke? Cikgu Fika, ada yang tanya, yeah, perlu sign up ID untuk jalani kursus di Apple Teacher Learning Center ke? Lepas tu saya guna ID MOE untuk login Delima dan pilih Apple icon tu. Dia tanya. Ya, yeah, betul. Betul. Macam ni kan? Okay. Cikgu tekan aplikasi and then tekan Apple. Ini pun memang dah Apple lah pun kan? And then cikgu boleh terus actually. Kalau cikgu dah register email MOE cikgu menggunakan Apple ID cikgu menggunakan email MOE. So cikgu boleh terus klik sini. Lepas tu cikgu masukkan email MOE cikgu. So lepas tu cikgu buatlah macam tadi. Okay, macam ni saya sebab saya dah sign in kan. So dia terus direct to the page. So cikgu boleh sign in lah. Nak belajar boleh tekan dekat learn skills for iPad and nak jalani quiz kita tekan earn badges for iPad ni. Okay. So kita try lagi sekali. Kita mungkin boleh pergi dekat lepas ni kita mungkin tak sempat lah apa demo kan sebab soalan. Okay, mungkin kita boleh try keyword. Okay, interesting. Okay. Sorry. Tengah loading. Ya. Okay, mungkin kita kena pakai okay, mungkin try pages pula. Okay tak? Okay, sekejap ya. Okay, alright. So kita try pages lah. Pages macam saya cakap tadi, dia round words tapi you can do pages, okay? Okay, so sama konsep dia. Dia masukkan buku test. So cikgu datang ke bawah, cikgu nak masukkan test, masukkan foto, macam nak belajar masukkan shape dalam kita punya pages. Okay, so cikgu belajar dulu, study and then bila cikgu dah confident, cikgu boleh earn your badge ni kat tepi ni. Okay, senang je sebenarnya.
So saya nak nak ada elemen surprise lah kalau saya reveal semua soalan macam tak best lah kan. So cikgu kena explore sendirilah macam mana nak dapat Apple Teacher ni. Okay. So okay kita try okay satu soalan dekat pages. Okay, so assuming that we have studied all these, so kita try. So kat bawah ni lah macam biasa. So take the quiz and then okay you have done all your homework assuming and then now get the credit to earn your badge. Okay. So ni salah satu soalan dalam pages apps, okay. So soalan dia, kelas dia tengah interview veterans and macam nak add voice recording from the interview. So dia dah tengah interview, dia guna voice recording, okay mungkin guna iPad ataupun guna phone dia. So macam mana saya nak buat, nak masukkan audio tu dalam pages, okay. Choose all that apply. Okay, apa agaknya jawapan dia? Okay, so apa yang kita boleh buat dengan audio dalam pages ni? Okay, so yang pertama apa? Okay, delete audio boleh tak? Boleh kan? Okay, so record audio obviously boleh. Kita boleh filter audio ke dalam pages? Tak boleh eh? Okay, so kita tak boleh juga adjust audio speed. Contohnya kalau orang kita interview tu dah cakap laju, kita tak boleh slow kan? Kita tak boleh adjust the speed. So trim audio boleh. Sekejap, record. Sekejap, okay, filter tak boleh eh? Okay, so ada delete, record and also trim audio. So kita tekan submit answer. Oh, betul ke tak? Okay, sekejap ya. Okay, correct. Okay, so kat situ kita boleh terus dapat instant feedback lah. So jawapan kita betul. So semangatlah sikit kan nak jawab soalan seterusnya. So kita pun go through next question sampailah kelima. Okay, so tipsnya adalah kalau cikgu dapat 4 soalan betul daripada 5, so cikgu dah boleh dapat dah badge untuk apps tu, okay. Kalau cikgu betul 3, cikgu kena repeat lah macam ni lah anak murid kita kan kalau kita kena repeat paper ke apa. Kena repeat semula lah. Tapi bagus juga kena repeat ni, sometimes kita boleh belajar lagi kan. So cikgu jawab, study and then boleh buat split screen contohnya kan. Sekarang ni pages. Okay, jap. Cikgu Fika, ada yang tanya sekiranya sudah ada, dia kata apa, sekiranya dia sudah ada Apple ID, sedia ada, okay. Perlu lagi ke menggunakan Apple ID MOE? Oh, okay, faham. Actually soalan ni agak famous lah bila when it comes to Apple Teacher bawa MOE dan lima ni. Actually depends on cikgu lah. Kalau cikgu nak jawab gunakan personal ID pun boleh, MOE, Apple ID pun boleh. Cumanya yang saya difahamkan lah oleh pihak Apple, since KPM dah acknowledge the existence of Apple dan kita pun dah masukkan dalam website Delima, so banyaklah manfaat sebenarnya actually yang MOE nak buat lepas ni kan. Sebaiknya ni kan pakai ID, sebaiknya MOE. Pakai MOE, betul? So that dalam sistem database Delima tu, pihak KPM boleh trace lah berapa ramai actually pengguna email MOE ni dah dapat title Apple Teacher kan. Kalau lebih baik jawab dua-dua lah, maksudnya Apple ID kita yang personal kita jawab and then yang MOE pun kita jawab juga kan. Okay, clear? Okay, alright, ada lagi ke kita nak ni? Okay, saya rasa banyak lagi bawah ni kita boleh study satu-satu. Saya rasa kita terus hands on kot, since masa pun mencemburui. Kita terus hands on eh. Saya tunjukkan sikit-sikit lah teaser ataupun basic demo of some apps yang ada dalam iPad. Okay, Cikgu Sari, kau ada soalan lagi? Okay, dia tanya kalau murid bolehkah dia guna ID MOE murid untuk pergi buat kursus dan earn badge untuk murid? Itu saya tak pasti sebabnya recognition ni diberikan untuk guru kan, nama pun Apple Teacher. Itu saya tak pasti, saya tak pernah pula try login menggunakan MOE kan. ID kalau murid, pelajar kan ada M kan, M dash macam tu, kalau kita kan G kan. Tak pastilah sebab tadi saya rasa mungkin tak ada the function tu kot, sebab tadi kan kita masuk under, bila kita login Delima tu dia ada murid, guru kan, dia ada murid dengan guru. Bila kita masuk guru mungkin ada function Apple Teacher tu, mungkin masuk under murid tu tak ada, tapi kita boleh tengoklah sebab bagus juga, good question, mungkin kita boleh explore kemudian nanti. Okay, alright, okay. So sekarang kita pergi sesi hands on since masa pun makin mencemburui kita. Okay, so saya akan tunjukkan. Okay, so ni adalah apps ni lah. Cikgu kena explore satu. So ada iPad, Pages, Keynote, Numbers, iMovie and also GarageBand. Okay,
So 5 soalan untuk setiap batch, so ada 30 soalan lah in total. Okay, so sekarang saya nak pergi kat keynote. Okay. So keynote ni dia lebih kurang PowerPoint. Tapi saya rasa keynote lagi special lah kot. Sebab saya rasa, and this sebenarnya agak user friendly lah. Kalau mungkin cikgu-cikgu baru nak gunakan iPad je akan rasa macam complicatednya iPad ni kan. Tapi sebenarnya kalau kita try explore pelan-pelan rasanya punya sama je sebenarnya interface dia. Contoh kita nak guna keynote, pages, actually sama je button-button dia. Cuma yang membezakannya ada certain-certain je lah, certain-certain part je yang membezakan. Okay, so sekarang saya nak buat keynote demo. Okay, so tadi saya ada cakap kan kalau kita ni bukan pelukis pun sebenarnya menggunakan keynote pun kita dah boleh lukis. Okay, so ni salah satu, saya pun bukan pelukis yang baik sangat. Okay, alright. So antara salah satu elemen ataupun function yang ada dalam keynote ni, kita boleh drawing. Okay, so contohlah kita nak explain kepada pelajar berkenaan konsep fotosintesis contohnya. So kita bolehlah macam ni yang saya ada contoh. Ni saya tak habis lah sebenarnya, bahasa saya baru macam try je. So kita nak lukis pokok and then kita nak terangkan okay, kat pokok ni apa kitaran proses fotosintesis, so apa yang terlibat, matahari, oksigen, karbon dioxide. So kadang-kadang kalau pelajar ni dia baca buku teks dia, benda tu tak bergerak kan, dia tak nampak, dia kena baca elaboration ni baru dia faham. Tapi bila kita ada keynote ni, kita actually boleh cepatkan proses learning tu untuk dia faham lagi cepat bila kita buat konten yang beranimasi lah. Okay, so ni saya bagi sample yang simple je, cara nak lukis. Okay, so caranya adalah, okay, contoh cikgu nak lukis satu gambar kereta. So cikgu tak reti lah nak lukis gambar kereta. Saya sendiri pun kalau saya nak lukis from scratch memang saya tak reti lah. Okay ke? Boleh saya teruskan? Boleh. Okay, boleh. Alright, so ni saya, okay, gambar yang belah ni yang saya goyangkan ni. Okay, ni adalah gambar yang saya ambil daripada Google Image, okay. So macam tadi cikgu tengok, okay, sorry lah saya reverse balik. Okay, so cara kita nak start the slide adalah kita tekan plus button ni kat atas ni. Okay, so kita boleh choose a theme, okay. Kita nak buat slide lah. Saya rasa ni familiar kot. PowerPoint pun ada. So kat sini cikgu-cikgu boleh pilih macam-macam. Okay, macam-macam jenis layout lah. Kalau macam cikgu jenis yang simple, so cikgu boleh ambil yang basic. Ataupun kalau cikgu jenis yang minimalist, so bolehlah ambil yang minimal ni kan. Okay, ada bold, boleh buat portfolio, texture. So I think macam PowerPoint ataupun keynote ni is a must tool for all teachers kan, sebab kita ada content dan kita nak sampaikan content kepada pelajar. So ini adalah salah satu apps lah yang kita boleh guna. Yang actually dia, agak mudah lah. Okay. Cikgu Fika, dia actually kalau keynote ni, kalau cikgu dah biasa nanti, dia sangat bagus kalau dari segi kita nak mendigitalkan buku teks. Mendigitalkan buku teks. So tak adalah kalau kita tengok dalam buku teks, gambar tu pegun. So contoh macam tadi, proses fotosintesis. So kita nampak gambar pegun, tapi bila kita buat macam ni, kita dah boleh bagi earlier as a flip classroom. Ya, tengok dulu. Ya, betul-betul. Baru ni. Okay, teruskan. Okay. So alright, so ni contoh, ni saya buat hands on cara nak melukis . Okay, so ni gambar daripada Google, gambar yang goyangkan ni. So cara nak attach adalah, cikgu tekan plus button kat atas ni, plus cikgu tekan foto. Okay, so then cikgu carilah gambar mana yang cikgu nak gunakan. Okay, so contoh saya dah masukkan dalam ni, so gambar jadi kat sini. So ni original version. So cara saya nak, okay, ni adalah drawing version saya. Tak berapa sangat lah, tapi bolehlah lebih kurang kan dia punya design tu. Okay, so cara saya buat benda ni, senang je. Okay, so saya buat new slide . Saya try trace lagi sekali. Okay, saya delete yang ni. Okay, so sekarang ni saya nak trace, buat teknik tracing. Okay, bila kita nak melukis, contoh cikgu tak reti nak lukis pokok contohnya. So kita tekap lah kan, kita trace. Okay, so caranya cikgu zoom, senang sikit. So cikgu tekan, klik dekat gambar ni and then tekan sini. Okay, so kat sini ada, okay, brush button kat sini adalah untuk kita edit the image ataupun apa jua yang kita klik ataupun kita klik dekat screen tu. Okay, so kat sini style, cikgu boleh tukar style, nanti gambar ni akan bertukar sikit lah, ada border. Okay, so image ni cikgu boleh buat instant alpha ni, is like sekarang famous removebackground.com kot saya rasa. Yang mana kadang kita nak gambar kita je ada, belakang tak nak background, so kita guna remove background kan punya website. Tapi Apple ni pun
Dalam apps Keynote ni kita boleh juga remove background menggunakan Instant Alpha. So nanti tak apalah cikgu explore sendiri, saya tak nak cakap panjang berkenaan tu. So arrange ni basically dia macam kalau dalam Word tu dia apa ni, the position of the text lah. Kita nak text tu belakang gambar ke, gambar datang dulu ke, ataupun gambar belakang gambar. So ni boleh kita boleh inilah ubah-ubah. Okay. Alright, so sekarang cara kita nak trace adalah kita klik dekat gambar ni and then klik dekat brush. Okay, saya guna ni lah, klik dekat brush. Okay, so cikgu reduce the opacity. Perasan tak? Dia akan jadi macam pudar-pudar sikit. Okay, so reduce the color and then daripada sini cikgu boleh trace. Buat tracing. Okay, caranya adalah cikgu tekan. Okay, sekejap eh. Okay, ni cikgu tekan ni. Okay, tadi kita dah reduce opacity dekat sini kan? Kalau siapa ada iPad boleh hands on terus lah. Okay, so and then kita tekan plus untuk kita buat drawing. So kat plus ni actually plus ni maksudnya kita nak letak sesuatu ataupun we want to add something to the slide. So kita boleh add photo, camera, audio, kita boleh juga web video, kita masukkan image gallery, kita nak masukkan file apa-apa dalam iPad kita, kita boleh buat drawing. So saya sekarang saya nak fokus kat drawing. Okay, so sekarang ni dekat bawah ni ada banyak function lah. Macam ni, pen. So pen ada banyak jenis apa, thickness. So nak tebal ke dia punya ni, nipis ke, so saya pilih yang tengah-tengah. So yang ni pun saya rasa pen juga. Tapi dia macam beza sikit lah. Okay, contoh saya try eh. Kalau macam ni, dia sharp sikit. Kalau yang ni dia, cikgu boleh try lah, explore. Dia macam cair sikit. Yang ni macam crayon base sikit. So kalau, contohlah kalau anak cikgu suka main iPad ke kan, bolehlah ajar mereka untuk lukis gunakan ni. Dia macam agak crayon base. Crayon base. So this one functionnya adalah untuk color, coloring. Macam tadi kan saya dalam gambar ni, saya ada color merah, hijau, kuning. So senanglah. Dia macam paint, paint symbol dekat dalam words ke kan. Itulah lebih kurang. So ni untuk eraser kalau kita nak padam. So kita padam. So ni, ni untuk separate. Contoh kalau kita ada dua image, kita nak separate image pertama dengan image kedua, kita tekan ni. Tapi anak murid saya, dia gunakan benda ni untuk melukis. Saya pun macam tak explore lagi lah. Okay, saya pun tak pasti. Okay, tak apa, nanti kita cikgu boleh explore sendiri ya. So sekarang fokus saya nak buat tracing. So kita pilih yang pertama ni. Kita pilih pen yang pertama ni, pilih tengah-tengah. Okay, and then okay, kita boleh ni lah. Kalau kita macam, okay sekejap saya kena turunkan iPad ni, senang nak lukis. Okay, sekarang kita boleh trace. Okay, saya gunakan Apple Pencil lah sebab senang sikit nak trace kan. Kalau pakai tangan, actually saya pernah buat sebelum ni. Sebelum saya ada Apple Pencil, saya guna tangan. Guna jari. Actually jadi jugalah. Tapi Apple Pencil dia mungkin akan jadi kemas sikit. Okay, sekejap. So kena tekan drawing. Tekan ni, saya nak warna hitam. So boleh. Okay, ikut je. Kalau tak sama sangat pun tak apa. Okay, so bila nak melukis ni, cikgu kena make sure cikgu punya line ni intersect. Sekejap. Okay, dia macam saya ingat sikit, nervous agaknya. Okay, alright. So cikgu kena make sure line yang cikgu draw ni kena intersect. Maksudnya dia punya line tu kena bertemu. Kalau tak, nanti cikgu tak boleh add colours. Okay, contoh saya add colours yang ni kan, paint kan, saya nak colour biru. Tu saya boleh add kan. Okay, ni saya nak colour biru. Okay, contoh kalau saya nak add dekat yang terbuka ni, tak jadi. Dia tak boleh add. Boleh kalau ni kan. So dia punya line, tips dia ada line dia kena intersect. So cikgu trace lah ikut. Contoh, okay ni sample je lah eh. Okay, contoh, sorry. Okay, so ni sebab masa dah dah ni mencumburi kita, so kita skip kat sini sikit. So cikgu trace sampai habis and then cikgu boleh color. Ikutlah warna apa cikgu nak. Boleh kita boleh tiru color yang sama macam ni. Ataupun kita nak buat our own color kan. So okay je. Okay je untuk kita guna color kita. Okay, lepas kita dah set color semua ni. Okay, ni adalah contoh yang saya dah draw lah belah kanan ni. Sekejap ya. Okay. Ya, cikgu. Okay, so ni adalah gambar yang saya dah trace. Okay, tak sempat nak tunjuk semua. Okay, lepas kita trace ni, kita boleh actually animate. Animate tu maksudnya kita buat animasi. Contohnya kita tekan kat gambar ni, tekan animate. So kat sini saya pilih animation line drawing. Okay, contoh saya pilih ya. Tu. Okay, so dia akan keluar macam seolah kita tengah melukis kan. So kat sini dekat animation ni, macam-macam animation cikgu boleh pilih. Okay, contoh cikgu klik animate. Add action, cikgu boleh bling-blingkan dia.
Cikgu boleh jigglekan dia. Okay, so kena explore lah. So sebenarnya bila ada platform ni, kita boleh jadi kreatif lah. Dan saya pun tak boleh nak bagi cadangan kan, cikgu yang lebih master subject content cikgu. So it's okay, okay. Cikgu Fika, untuk cikgu-cikgu okay yang ada menonton pada petang ni, insyaAllah nanti kita akan ada mungkin akan sesi akan disambung untuk akan datang dengan apps-apps yang ada di dalam Apple, dalam iPad ataupun di dalam mana-mana ni lah. InsyaAllah kita akan ni, cuma hari ni sebab masa tak sempat, kita hanya fokus kepada keynote sahaja sebab itu antara main yang cikgu boleh guna keynote, dan dia banyak sangat manfaat di dalam keynote tersebut. Okey, insyaAllah nanti kita akan ada lagi. Kita harap cikgu Tiup Johor akan kembangkan lagi untuk bantu guru-guru yang sangat berminat dengan Apple Teacher. Oops, okay, sorry, minta maaf. Okay, betul-betul cikgu. Kalau itulah, kalau kita nak explain macam tak sempat kan. Okay, so ni antara salah satulah gambar, drawing yang saya dah buat. Ada juga yang saya ambil pada orang lain juga. Okay, ni macam subjek sains kan, berkenaan telinga. Okay, then cikgu boleh animate lah. Okay, maybe apps kedua yang saya nak explain sekejap. Just very brief. Kita boleh pergi kat pages. Okay, pages ni, dia ada words for words lah. Okay, tapi you can do more with it. Okay, so pages ni, kita boleh add, pilih apa, template yang kita nak. And then contohnya, yang ni saya ada buat lah sikit. So dalam apps pages ni, kita boleh add words. So ya, yeah, saya zoom. Kita boleh add words, dan kita boleh add video. Ni adalah video. Okay, contohnya. Ha, kan. So, okay, jadi kita punya nota tu, pages ni kita boleh buat nota kan, macam words kan. So nota kita akan jadi lebih interaktif lah, kita boleh masukkan lagu, kita boleh masukkan suara kita, okay. So nanti bila cikgu dah ada iPad ataupun memang cikgu dah ada iPad kat rumah, cikgu boleh explore sikit-sikit features dalam pages ni. Okay, so saya rasa macam mana? Kita terus ke slide kot. Okay, ada mungkin kita... Ada soalan lagi ke? Ada soalan lagi. Sekejap ya, saya tengokkan. Kalau ada bajet lebih, belilah iPad. Okey, betul. Kalau tanya saya, begitu jugalah. Okey, untuk insyaAllah kita akan sambung lagi untuk sesi-sesi akan datang bersama mana-mana guru yang memang Apple Teacher untuk sharingkan apps yang ada dalam iPad untuk kita bantu guru-guru ni, insyaAllah. So Cikgu Fika, okay, saya ingatkan kat sini, jangan lupa isi kehadiran, borang maklum malas, okay, yang telah dipin dekat dalam chat tu, ruangan chat, tolong isi dan jawab. Mungkin ada, kali ni mungkin tak ada soalan kot, Cikgu just lengkap, sebab hari ni adalah actually hari terakhir kita di bawah program Delima. InsyaAllah kalau saya tengok ni tadi feedback daripada penonton nak sambung lagi, nak explore lagi. InsyaAllah mungkin lepas ni kita akan fokus. Tak apa. Apa yang Cikgu Fika bagi tu dah sangat-sangat membantu. Yang paling penting basicnya tu, iaitu untuk to get the Apple Teacher Certificate dan untuk explore apps yang ada. Mungkin cikgu-cikgu bila dah ada iPad, dia akan lebih mudah sebenarnya. Okay? So, okay. Mungkin saya nak just share sikit kot. Last okay. One. Okay, bila kita dah jawab soalan tu, kat mana? Okay, mungkin boleh share screen saya? Nampak dah, screen nampak, tu? Yeah. Okay. So, tadi kita pergi kat home. Ni kan home ni. Okay, so kita boleh pergi kat profile bila kita dah jawab. Okay, ni email MOE saya. Tengok tak kat sini? Okay, tepi ni ada email MOE saya. So, saya dah dapat dah Apple Teacher kan. Dah jawab 6 soalan. So, cara kita nak... generate kita punya sijil so that kita boleh mungkin bagi dekat MyCredit LDP ke, dekat file PBB kita ke kan. So kita boleh pergi kat tepi ni, report and certificate. So actually kita boleh download kat sini. Okay. So get your official certificate. So kita boleh download kat sini and then kita boleh tengok lah kita punya sijil macam yang saya explain tadi. Okay. And then kita juga boleh dapat, okay, contoh kan, download. Okay, ni adalah contoh sijil Apple Teacher. Okay. Simple je.
So kat sini kita boleh edit sekolah, nama sekolah and then dapat. Ni sebab saya baru je buat untuk email MOE. Okay. Alright, saya rasa tu je kot. Okay, ada apa-apa lagi? Okay, selain daripada tu, bila kita dah dapat Apple Teacher Certificate, kita dah boleh dapat logo. Maksudnya kita boleh letak kat gambar kita logo, logo Apple logo, Teacher. Betul-betul. Dia tak, kita tak akan simply dapat selagi kita tak dapat Apple Teacher. So bila kita dah dapat tu, dia akan bagi. So cikgu tak boleh simply ambil dekat mana ke nak buatkan gambar cikgu Apple Teacher. Macam ni. Okay. Betul. Macam ni kan. Right. Cikgu actually boleh download daripada website Apple Teacher Learning Center tu. Dan cikgu boleh replace lah cikgu punya gambar kan. Okay. Dari pun dah rasanya. Okay. Terima kasih Cikgu Fika di atas perkongsian pada petang ini. Sangat-sangat banyak input yang diberikan. Okay. Ada yang tanya orang kehadiran kena guna email MOE ke atau email MOE. So setakat ni rasanya boleh je mana-mana email. Tak ada masalah. Okay. Tapi sebaik-baiknya lah mana-mana program di bawah KPM kita galakkan menggunakan email MOE. Okay. So saya ucapkan terima kasih banyak-banyak pada Cikgu Fika di atas perkongsian. Ramai yang mengucapkan terima kasih tu. Perkongsian yang sangat menarik. Okay. Tapi sebab masa tak cukup. So kita memberi apa yang kita ada insyaAllah. Mungkin akan datang actually, kita okay actually kan saya ada share screen tak pasti dah ni belum. So actually saya banyak share, okay saya ada gunakan platform social media macam Instagram, Facebook dan YouTube. YouTube belum lagi explore betul-betul. So far saya banyak aktif dalam Instagram dan Facebook. Saya ada share lah best practices yang saya apply dalam kerja. So kat situ saya buat sharing lah macam untuk subjek bahasa Inggeris, macam mana saya guna iPad dalam kelas atau macam mana kita nak materials and not only using iPad, saya pun ada juga share cara-cara lain lah untuk kita kreatifkan. So boleh lah nak check apa ni Instagram page saya at Fika Teach English. Okay? Okay, insyaAllah. Okay, baik. Saya rasa itu saja. Terima kasih kepada semua yang menonton pada petang ini yang sudi luangkan masa untuk ambil sedikit pun ilmu. Kita sama-sama share. Jangan lupa subscribe, like and share channel Cikgu Tip Johor. Okay. Penonton-penonton boleh juga lihat balik apa-apa saja yang telah dikongsikan sebelum ini. Contohnya ada VN, ada benda-benda lain yang kita dah kongsikan yang saya rasa cikgu-cikgu ada juga yang pasal keynote juga ada sesi perkongsian hari tu. Okay, cikgu-cikgu boleh tengok balik. Okay, alright. Kalau mana-mana cikgu yang tak dapat sijil, tak hantar ke email ke apa benda, boleh masuk ke website ni untuk nak tengok semula. Boleh dapat kadang-kadang sebab terlalu banyak database tu terlalu banyak, dia tak dapat nak send to our email. So cikgu boleh tengok di website ni. Okay, so itu saja untuk petang ini. Terima kasih. Moga-moga bermanfaat untuk hari ini. Terima kasih banyak-banyak. Okay, jumpa lagi dalam program akan datang. InsyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye. Okay, assalamualaikum. Salam.